Projek ini yang melibatkan 700 unit kediaman berkeluasan 900 kaki persegi dan 850 kaki persegi akan dijual dengan harga antara RM280,000 dan RM300,000 seunit. Dilengkapi dengan 3 bilik tidur, 2 bilik mandi, ruang tamu, ruang makan dan ruang dapur. Tentu sekali keluasan seperti ini dan finishing seperti ini dan lokasi yang strategik, sudah tentu harga pasaran sebenarnya adalah lebih tinggi daripada harga yang ditawarkan kepada pembeli-pembeli. Barangkali RM500,000-RM700,000 harga sebenarnya, harga pasaran. Satu lagi yang unik kepada projek ini, sebab ada elemen cross-subsidi, 300 orang setinggan, yang ini kebanyakannya warga negara Malaysia keturunan India yang tinggal di sini hampir 30 tahun. Mereka ini akan mendapat rumah yang baru bernilai RM42,000 ataupun akan dikenakan bayaran RM42,000 seunit. Barangkali harga sebenarnya lebih tinggi daripada itu. Dan mereka juga akan dapat loan 100% daripada Yayasan Wilayah Persekutuan, sumbangan kerajaan.